KU cacat penglihatan. Namun, beliau berjaya menamatkan hafazan 30 juzuk Al-Quran. Tahniah diucapkan kepada waris dan guru-guru. Meskipun dilahirkan cacat penglihatan, ia tidak menghalang Amzar Haziq Mak Fauzi menghafaz 30 juzuk Al-Quran. Amzar Haziq, 20 tahun, penuntut Mahatafiz Al-Quran Darus Satibiah di Kampung Tasik Junjung, Bukit Mertajam, Kepala Batas, membaca Al-Quran Braille dan berjaya menghafaz 6,236 ayat dalam tempoh 3 tahun 6 bulan. Amzar Haziq menjadi antara 872 pelajar Mahatafiz yang menerima sijil termasuk sijil syahadah daripada Timbalan Ketua Menteri 1, Datuk Dr. Muhammad Abdul Hamid pada Majlis Convocation Hufaz Nusantara kali ke-9 di Dewan Millennium di Kepala Batas pada 4 Ogos. Bekas murid Sekolah Kebangsaan SK Pendidikan Khas Alma Bukit Mertajam itu berkata, walaupun tidak dapat melihat setiap huruf dan baris ayat Al-Quran, beliau bersyukur kerana Allah SWT mengkurniakan mata hati yang terang yang memudahkannya membaca dan menghafaz kitab suci berkenaan. Sementara itu, Pesara Kerajaan Harlina Muhammad On, 55 tahun, tidak menyangka anak tunggalnya Sarah Izzah Mar Halim, 21 tahun, yang mempunyai sindrom kurang upaya daya tumpuan dan hyperaktif, ADHD, mampu menghafaz Al-Quran dalam tempoh 3 tahun 8 bulan. Harlina berkata anaknya yang mempunyai masalah untuk fokus dalam pembelajaran dan tidak dapat bertutur dengan baik mula menunjukkan minat serta kecenderungan dalam Al-Quran ketika di sekolah rendah. Sarah Izzah binti Marhani, graduan Hafizah ini adalah graduan OKU, Attention Deficit Hyperactive Disorder, ADHD. Namun, beliau berjaya menamatkan hafazan 30 juzuk Al-Quran. Tahniah diucapkan kepada waris dan guru-guru. Wa kulli mujahidin lillah bi ahlil badri.